Ahli Parlimen Sembrul Datuk Seri Syamuddin Hussein mendakwa Kementerian Kewangan menurunkan peruntukan subsidi tahun ini. Beliau berkata angka itu susut berbanding RM70 bilion seperti yang diunjurkan bekas Menteri Kewangan Tengku Datuk Seri Zafrul Abdul Aziz tahun lalu. Berhubung kait dengan kos sara hidup, kalau tak salahlah, saya tengok subsidi telah pun dikurangkan daripada RM70 bilion kepada RM64 bilion. Jadi apa yang jadi tanda tanya sekarang, subsidi mana yang telah pun dikurangkan dan harga apa yang akan meningkat kerana kekurangan subsidi-subsidi berkenaan. Pada Jumaat, Menteri Kewangan dan juga Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim ketika membentangkan Belanjawan 2023 di Dewan Rakyat mengumumkan kerajaan menyediakan dana RM64 bilion tahun ini dalam bentuk subsidi, bantuan serta insentif. Sejumlah besar dana itu untuk meminimum kos sara hidup melalui kawalan harga barang, bantuan kewangan di samping bertujuan memberi perkhidmatan kepada rakyat terbanyak. Dalam pada itu, Syamuddin yang juga bekas Menteri Pertahanan gembira tumpuan terus diberikan kepada perumahan anggota tentera. Saya lega melihat tumpuan yang terus diberikan kepada agenda perumahan dan saya harap apa yang telah pun diperuntukkan dalam belanjawan kali ini untuk perumahan dapat diselaraskan dengan blueprint perumahan kita yang telah pun dibentangkan dulu untuk sehingga tahun 2030. Selain itu, berkait selenggaraan dan perolehan aset keselamatan, beliau berkata pengumuman pembinaan dan pembelian kapal misi pesisir Tentera Laut Diraja Malaysia akan diteruskan juga menggembirakan. Hishamuddin mengharapkan projek kapal tempur pesisir LCS fasa kedua akan dilengkapkan dengan persenjataan yang mencukupi.